Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. So sekali lagi bersama dengan saya ya, eh, Cikgu Abdullah di channel matematik SSM. Hari ini cikgu nak bincang eh empat soalan insurans dan empat uh, soalan cukai ya. Eh, Okey, untuk pelajar yang akan menghadapi SPM lah. So kita tengok soalan yang pertama. Okey, Encik Ismail ingin membeli insurans kebakaran rumahnya nilai boleh insurans rumahnya ialah 350000. Polisi insurans kebakaran yang ingin dibelinya itu mempunyai peruntukan co-insurance. Okey, untuk menginsurankan 80% daripada nilai boleh insurans hartanya dan deductible sebanyak 2000. Okey, so kita tengok soalan, hitung jumlah insurans yang harus dibeli. Ini soalan biasa. Ini soalan biasa eh. Okey, seterusnya, rumah Encik Ismail telah mengalami kebakaran dan jumlah kerugian adalah sebanyak 25,000, hitung bayaran pampasan yang diterima. So, sekarang ni dia nak bayaran pampasan yang diterima jika Encik Ismail menginsurankan rumahnya pada jumlah insurans yang harus dibeli dengan jumlah 150,000. Okey, soalan seterusnya rumah Encik Ismail telah mengalami kerugian menyeluruh. Jika dia menginsurankan rumahnya dengan jumlah 200,000, hitung bayaran pampasan yang diterima. Okey, so kita tengok. Okey, baca soalan pun dah. 1 minit eh. Okey, so bila jumpa saja soalan insurans atau ya. Eh. First kali kita tengok nilai boleh insurans rumahnya 350,000 dan co-insurance 80%. Okey pelajar take note awal-awal. Nota kat sini eh. Co-insurance. Apa dia co-insurance? Ha, cikgu selalu ingatkan pelajar. So bila sebut saja co-insurance, okey mesti ada perkataan perkongsian. Okey, perkongsian antara syarikat dan dan pemegang polisi. Okey, so sekarang ni dia kata koinsuran dia 80%. Maksudnya 80% syarikat tanggung, 20% pemegang polisi tanggung. tu maksud dia perkongsian. Eh? Okey, seterusnya pelajar kena tahu deductible. Apa dia deductible? Okey, so deductible pemegang polisi bayar sebelum membuat tuntutan tuntutan atau pampasan. Ha ni basic dua perkara dah. Okey, dan yang ketiga, cikgu nak share juga, pelajar kena tahu. Okey, cikgu lukis kat sini pula. Ah. So ni kita eh. Bila kita ambil insurans, so kita bayar premium. Premium. So kepada syarikat insurans So, bila ada bayar premium, mesti ada perjanjian lah. Okey, perjanjian ataupun nama lain dia kontrak insurans. Kontrak insurans. Okey. So, bila berlaku kemalangan, syarikat akan bayar pampasan kepada kitalah pampasan. So, pampasan ni menggunakan prinsip apa? Prinsip indemnity. Apa dia prinsip indemnity ni? pemegang polis ataupun uh, syarikat bayar. Ini syarikat eh syarikat bayar apa yang kita tuntut. Kita tuntut. Okey so clear. Uh, maklumat ni clear, seterusnya kita jawab soalan lah. Okey, hitung jumlah insurans yang harus dibeli. Okey, pelajar jawab di ruang jawapan. Eh. Yang harus dibeli ni banyak mana? 80% ni lah yang syarikat tanggung tu. So, 80 per 100. Okey, darab dengan nilai boleh insurans rumahnya 350000 350000 Okey, pelajar just tekan kalkulator. So, 80 per, per 100. Okey, darab dengan 350,000. Tu 23, 350,000 eh. So kita akan dapat 280,000. Simple je. 280,000. Okey, so clear. Okey, ada kaedah ni satu markah dan jawapannya satu markah. Settle soalan yang pertama. Okey, seterusnya kita tengok soalan yang kedua. Rumah Encik Ismail telah mengalami kebakaran dan jumlah kerugian sebanyak RM25,000. Hitung bayaran pampasan. So, bayaran pampasan. Pelajar kena tahu formula pampasan lah. So, pampasan sama dengan... Okay, insurans yang dibeli. Bahagi dengan insurans yang harus dibeli. darab dengan kerugian tolak dengan deductible. Okey, formula dah ada. So kita tengok soalan dia. So hitung bayaran pampasan yang akan diterima jika menginsurankan pada jumlah insurans yang harus dibeli. Okey, maksudnya dia beli insurans ni dengan harga yang harus dibeli. Inilah So, kalau pelajar dah mahir, pelajar boleh tolak dengan deductible. Kalau tak mahir, kita guna formula. So, insurans yang dibeli, dia beli, dia beli RM280,000. Ok, yang harus dibeli RM280,000 juga. Ok, darab dengan kerugian dia berapa? Kerugian dia tadi RM25,000. Ok, tolak dengan deductible RM2,000. Ok, so kat sini bahagi dapat satu lah. So, 25,000 tolak 2,000. So, kita akan apa? 23,000. Okey, ni kalau dia beli dengan insurans yang harus dibeli. Okey, jawab di ruang jawapan pelajar. Kalau dah masuk, kita potong eh. C tu. Okey, soalan yang kedua. Hitung bayaran pampasan yang diterima jika mensyurankan rumahnya dengan jumlah RM150,000. So, sekarang ni Encik Ismail ni dia tak ada duit So, dia nak beli 150000 je. So, kita kira pampasan dia, dia dapat berapa. So, pampasan sama dengan insurans yang dia beli. So, dia beli 150000 Bahagi dengan 280000 Darab dengan 25000 Tolak dengan deductible. So, deductible tadi 2000 Okay, so clear soalan ni. Just tekan calculator seratus lima puluh ribu dua tu dua tiga okay bahagi dengan dua ratus lapan puluh tu dua tiga okay darab dengan dua puluh lima ribu tu dua tiga okay tolak dengan dua ribu so berapa dia dapat? sebelas ribu tiga ratus enam puluh dua sebelas ribu tiga ratus enam puluh dua point 86. So 86. Okey, so settle banyak ni je pampasan yang dia terima. Okey, walaupun kerugian dia 25000 sebab dia beli insurans tak ikut syarat eh. Okey, so settle. Soalan yang pertama, seterusnya kita tengok. Rumah Encik Ismail telah mengalami kerugian menyeluruh. So ada point dekat sini kerugian menyeluruh eh. Jika dia mensurunkan rumahnya RM200,000 Hitung bayaran pampasan So, untuk soalan C ni Ok, kalau kita dah ada uh, Cikgu jawab kat sini lah So, C Untuk soalan C So, kerugian menurut maksudnya uh, Jumlah yang diinsurunkan tu RM200,000 Kita tolak dengan didaktibel terus 2000. So kita akan dapat 198000. Okey, so settle untuk ABC ya, eh? ABC. Okey, pelajar kena take note juga eh cara pemakaian, So bila ada formula, masuk nilai ni satu markah. Jawapan satu markah. Masuk nilai satu markah, jawapan satu markah. Sama juga dekat atas pun kerugian dulu satu markah. Jawapan dia satu markah. Okey, so settle soalan insurans yang pertama. Okey, kita tengok soalan insurans yang kedua. Okey, ni yang cikgu cerita tadi ya. Eh. Okey, jumlah nilai yang diinsurankan sama dengan jumlah insurans yang harus dibeli. Okey, bayaran pampasan sama dengan jumlah kerugian tolak deductible lah. Okey, jika nilai diinsurankan kurang daripada jumlah insurans yang harus dibeli kita guna formula ni ok dalam periksa formula ni tidak diberi eh? ok tolak hafal seterusnya mengalami kerugian menurut jumlah yang diinsurankan tolak dengan deductible ni untuk soalan C lah ok settle seterusnya kita pergi kepada soalan yang kedua Okay, soalan yang kedua ni soalan insurans perubatan eh. Okey, bila saja kita jumpa soalan insurans perubatan, kos dia mesti kita tolak dengan deductible dulu. Mesti tolak deductible. Ni point dia. Okey, so kita tengok dekat sini. Puan Cheng mempunyai polisi insurans perubatan utama dengan memperuntukkan deductible. So, deductible RM500. Okey, ni point yang pertama. Okey, yang kedua co-insurance. So, co-insurance dia 75 25 maksudnya syarikat 75 pemegang polisi kena bayar 20 25 75 25 ni maksud dia okey dengan polisinya hitung bayaran kos yang ditanggung oleh syarikat insurans okey dan puan chain sendiri jika kos perubatan yang dilindungi polisi berjumlah 20600. Okey, so sekarang ni kita nak kira kos yang ditanggung eh. Tanggung so 2 dekat sini. Syarikat tanggung 75, ponceng tanggung 25. Okey, bila jumpa soalan insurans perubatan, so kita tengok yang pertama sekali kos dia lah. Okey, kos perubatan. Okey, kos perubatan ialah 20600. So kos perubatan dulu eh perubatan. So, RM20,600 tolak dengan deductible dulu RM500. So, kita akan dapat RM20,100. Ha, ni main point dia. Point yang pertama, bila jumpa soalan insurans, perubatan. Okey, seterusnya baru kita kira. So, sekarang ni cikgu, cikgu nak kira syarikat insurans dulu. So, syarikat insurans. So, Berapa kos yang ditanggung syarikat insurans kita tahu 75%. So 75 per 100 darab dengan 20100. Okey so kita tekan kalkulator. So 75 per 100 okey darab dengan 20100. Okey, so syarikat akan tanggung RM15,075. RM15,075. So settle untuk syarikat tanggung. Okey, seterusnya Puan Cheng. So cikgu tulis kat sini Puan Cheng. Puan Chen. Okey, so Puan Chen dia tanggung 25% eh, 25 Per dengan seratus. Darab dengan dua puluh ribu seratus. So, kita akan dapat. So, dua puluh lima per seratus. Okey, darab dengan dua puluh ribu seratus. Dua puluh ribu seratus. Okey, so kita akan dapat lima ribu dua puluh lima ringgit. 5025 ringgit yang ditanggung oleh Puan Chen. Jadi kena tambah dengan deductible. Sebab deductible ni Puan Chen tanggung. So tambah dengan 500. So kita akan dapat 5525. Okey, so settle untuk soalan insurans perubatan. Okey, seterusnya kita pergi kepada soalan yang ketiga. Okey, soalan yang ketiga ni insurans hayat lah. Okey, soalan bila jumpa soalan uh, insurans hayat, first kali kita tulis formula. Ni point dia. Tulis formula dulu. Okey, formula diberi semasa SPM. So cikgu tulis formula dulu eh. Okey, formula SPM ni formula yang ke-10 ni. Okey, formula yang ke-10 eh untuk insurans hayat. Premium sama dengan nilai muka polisi per RMx darab kadar premium per RMx. Okey, so kita tulis formula. Premium sama dengan nilai muka polisi bahagi dengan RMx darab dengan kadar premium. Premium per rmx ok formula ni pelajar kena master betul-betul ok cuma uh, premium ni pelajar kena tahu premium ni tahunan eh tahunan tahunan ok so uh, macam mana kita nak jawab soalan ni jadual di bawah menunjukkan kadar premium tahunan per seribu nilai muka insurans hayat baru boleh baru yang ditawarkan oleh syarikat insurans dengan nilai muka sebanyak 120,000. So nilai muka dia 120,000 eh nilai dekat sini lah. Nilai dekat sini ha, 120,000. Hitung premium tahunan bagi seorang lelaki berumur 29 tahun. Lelaki umur 29 yang merokok. Okey, so cikgu ambil yang merokok dulu dan yang tidak merokok. Jadi kalau soalan macam ni dia tanya dua. Uh, merokok dan tidak merokok eh. Okey, so cikgu settle yang merokok dulu. So merokok. Okey, merokok. So premium. Okey, soalan dia dia nak premium. So premium sama dengan nilai muka polisi 120,000 bahagi dengan RMX ni ialah nilai Uh, kadar per setahun eh seribu. So bagi dengan seribu darab dengan okey proko 2.75. So kita kira. okey seratus dua puluh ribu tu dua tiga. bahagi dengan seribu tiga. So kita dapat seratus dua puluh darab dengan dua point tujuh 5. Okey, so kalau perokok dia bayar 330. Okey. So kalau yang tidak merokok mesti lagi murah. Okey ya, eh? bukan perokok. Cikgu kira kat tepi ni. Bukan perokok. So premium sama dengan nilai muka polisi. Okey, bahagi dengan 1000. Darab dengan kadar premium. Kalau bukan perokok 2.12, 2.12, so kita akan dapat 120,000 bahagi dengan 1,000. So kalau pelajar mahir sifi, just potong je lah. 120 darab dengan darab dengan 2.12. So 254.40 254.40 So kalau bukan perokok Premium dia lagi murah lah Ok so uh, Untuk soalan B Ok untuk soalan isu dan ayat ni Soalan B ni sama macam soalan A eh. Ni untuk jawapan untuk soalan Soalan A Ok bila kita nak bagi markah mudah eh Okey bila ada saja masuk nilai formula satu markah jawapan satu markah ni pun sama satu markah dan satu markah okey so settle soalan yang ketiga kita pergi pada soalan yang terakhirlah insurans insurans motor soalan insurans motor okey so dia bagi jadual pada kita so kita tengok soalan encik zakri menetap di semenanjung malaysia Ok, so dekat sini point dia, dia duduk dekat semenanjung Malaysia. Dia ingin membeli polisi insurans motor dan berikut adalah maklumat kenderaan yang ingin diinsurankan. Hitung premium kasar bagi polisi komprehensif, polisi pihak ketiga kebakaran dan kecurian. First kali bila uh, kita tahu, eh, uh, kita kena tahu Encik Zakri ni duduk dekat mana. So, kalau dia duduk dekat semenanjung Malaysia, ah uh, RM26 kadar dia. Ah ha, yang ni pelajar kena tahu. Kalau Sabah Sarawak RM20 3%. Okey kita tengok pada soalan. Okey yang ni eh ya, yang kuning ni. Soalan ni biasanya dia akan bagilah. Okey kalau dia tak bagi tak susah pun pelajar nak ingat. Semenanjung Malaysia RM26 Sabah Sarawak RM20 3%. Okey so sekarang ni kita tengok jumlah yang ingin diinsurankan. So, dia bagi kad kita RM85,000. Kita nak buat apa dengan RM85,000 ni? Kita tolak RM1,000. Kita bahagi dengan RM1,000. So, pelajar boleh tekan kalkulator lah. So, bila tekan kalkulator, akan dapat RM84. So, buat apa dengan RM84? RM84 darab dengan RM26. So, RM84 darab dengan RM26. So, kita akan dapat Lapan puluh empat darab dengan dua puluh enam. Okey, akan dapat dua ribu seratus lapan puluh empat. Dua ribu seratus lapan puluh empat. So, dua maklumat ni pelajar kena tahu. Okey, macam mana kita nak jawab soalan ni? Okey, first kali cikgu akan bagi tahu pada pelajar lah. Nombor satu mesti rujuk jadual. Okey, so rujuk jadual ni kita tengok kepada sisi dia. So, sisi dua empat sembilan but so 2494 dekat mana so kita tengok atas dia yeah. so 3050 okey dia duduk dekat mana sebenarnya malaysia so polisi komprehensif so 372.60 Ok, pelajar tulislah 372.60 ni poin yang pertama poin yang kedua tadi kita dah kira dah 84 darab dengan 26 ringgit. So kita akan dapat 2184. Step yang ketiga, kita tambah. 72.64 tambah dengan 2184. So kita akan dapat tambah dengan 372.6. So kita akan dapat 2556. 2556.6 So settle Ok premium uh, Kasar dia Seterusnya yang keempat Kalau ada NCD kena kira NCD NCD ni ialah discount NCD Discount eh So discount ni 30% Daripada nilai yang kita ada ni 2556.6 So kita darab lah Okey, so darab dengan 30% nah ataupun 30 per 100. Okey, so 30 per 100. Okey, akan dapat diskaun 766.98. 766.98 ni diskaun dia. So premium kasar dia kita dah boleh kiralah ataupun polisi komprehensif. Prehensif So, polisi komprehensif <coughs> 2556.6 Tolak dengan diskaun 766.98 So, kita akan dapat jawapan dia 2556.6 Tolak dengan Okey, jawapan kita tadi. So, kita akan dapat 1789.62. 1789.62. Simple je soalan dia. Polisi komprehensif. Seterusnya, kita nak cari polisi pihak ketiga. So, polisi pihak ketiga, cikgu tulis kat sebelah. Okey, bila pihak ketiga, kebakaran dan kecurian. So, mesti 75%. Eh. Okey, so cikgu tulis kat sini pihak ketiga lah. Pihak ketiga. Okey, sama dengan pihak ketiga ni mesti ada 75% daripada polisi komprehensif kita. So, polisi komprehensif kita. Okey, so kita ambil 75% ataupun 75 per 100 eh. Okey, 75 per 100. Kita ambil daripada uh, premium kasar yang sebelum diskaun tadi. So yang ni dekat sini. Ha, jangan kira yang dah diskaun yang sebelum diskaun. So 2556.6. So kita akan dapat So 75 per 100. Okey, darab dengan 2556.6 Okey, so kita akan dapat 1917.45. 1917.45. Seterusnya, kira NCD dia. So, kalau pihak ketiga ni ada NCD juga. So, NCD ni ialah diskaun lah. So, diskaun dia 30%. Daripada 1917.45. So, kita akan dapat. So, cikgu dah harap terus dengan 30 Per seratus. Okey, 575.23 575.23 Okey, so settle. Untuk NCD dia seterusnya kita kira lah. Premium. Okey, kasar. Premium kasar. Kasar. So jumlah 1917.45 tolak dengan diskaun dia 575.23. So kita akan dapat jawapan akhir dia 1917.45 tolak dengan jawapan kita tadi. So kita akan dapat satu, tiga, empat, dua, dua, dua. Satu, tiga, empat, dua, dua, dua. Ok, so settle. Mudah sangat-sangat eh, untuk soalan macam ni. Ok, biasanya kalau markah kan, kalau untuk soalan macam ni. So, rujuk jadual dah satu. Ada kaedah pengiraan dah dua. So, sama ada dua ni lah. Eh. Ok, dan hasil tambah ni, tiga. So, NCD empat ok kaedah 5 dan dekat sini 6 markah so biasanya kalau soalan macam ni akan dapat 6 markah lah ok so settle Empat um, bentuk insurans eh yang pelajar kena mahir ok uh, seterusnya cikgu sambung dengan soalan cukai lah soalan cukai untuk video seterusnya eh Okey so itu saja daripada cikgu. Cikgu harap video cikgu membantu. Jangan lupa eh like, komen dan subscribe. Terima kasih semua. Assalamualaikum.